Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi Wassalamualaikum alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pada hari ini sama-sama kita panjatkan kesyukuran atas rezeki dan peluang yang diberikan kepada kita untuk sama-sama menyambung daurah hadis 40 Imam An-Nawawi dan pada hari ini kita akan teruskan dengan kupasan untuk hadis yang keenam iaitu halal dan haram. Sidang pendengar sekalian, hadis yang keenam berkaitan halal dan haram berbunyi an Abi Abdullah ibn Umayni ibn, ibn, ibn bashir radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul daripada Abu Abdullah An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu berkatanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innal halala bayyinun wal harama bayyinun wa bainahuma mutabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas sesungguhnya yang halal itu jelas dan yang haram itu pun jelas dan di antara kedua-duanya terdapat perkara-perkara yang syubhat. Ramai dari kalangan manusia tidak mengetahuinya. Fa manittaka syubhat istabra'a li dinihi wa Sesiapa yang menjaga diri daripada perkara syubhat, maka dia telah membersihkan agama dan kehormatannya wa ma waqa'a fi shubhat waqa'a fil haram dan sesiapa yang terjatuh ke dalam perkara-perkara syubhat dia akan jatuh ke dalam perkara haram karu'iyara haulal himah yushiku ay yarta fihi seperti penggembala yang menggembala di sekitar kawasan larangan dibimbangi gembalaannya akan meragut makanan di dalamnya Ala wa inna malikin hima wa inna hima Allah maharim ketahuilah bahawa sesungguhnya bagi setiap raja itu ada kawasan larangan dan kawasan larangan Allah ialah perkara-perkara yang diharamkannya Ala wa inna fil jasadi mudarah idza salahat salahat fa jasad kulluhu fa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wahyal qalb Ketahuilah bahawa sesungguhnya di dalam jasad manusia ada seketul daging. Apabila uh, daging tersebut baik, maka baiklah keseluruhan jasadnya. Namun apabila ia rosak, maka rosaklah jasad seluruhnya. Ketahuilah bahawa seketul daging itu adalah hati. Rawahu Bukhari wa Muslim. Diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim kepentingan hadis ini dapat kita lihat apabila uh, ulama bersepakat mengatakan bahawa hadis ini mempunyai kedudukan yang sangat tinggi, agung dan juga banyak uh, faedah dan juga manfaatnya. Uh, dan hadis ini merupakan salah satu hadis yang menjadi paksi kepada peredaran agama Islam. Sebenarnya ulama berpendapat bahawa hadis ini merupakan satu petika daripada agama. Dan uh, manakala pandangan Abu Daud pula mengatakan bahawa hadis ini merupakan satu perempat daripada agama. Okay. Dan uh, ada juga ulama' yang mengatakan bahawa hadis ini merangkumi keseluruhan agama. Kerana, kerana apa? Kerana mengandungi penerangan terhadap perkara yang melibatkan halal dan haram serta syubaha. Serta memerlukan kepada pengetahuan terhadap hukum hakam, syariat sama ada usul ataupun huruf. Ini menunjukkan betapa penting dan tingginya uh, kedudukan hadis ini dalam uh, Islam. Kandungan hadis ini dapat kita bahagikan kepada 8 kupasan perbincangan. Yang pertama adalah berkaitan perkara yang halal dan yang haram itu jelas dan di antara keduanya adalah perkara perkara syubhat. Al halalubayyinun wal wa bainahuma mushtabihat. Imam Nawawi juga berkata dalam buku ini, ini bermaksud tiga pembahagian itu adalah perkara-perkara yang halal yang jelas. Sebagai contoh daging lembu yang disembelih. Kita jelas uh, uh, hukumnya iaitu halal untuk kita makan. Yang kedua adalah haram yang jelas. Perkara-perkara halal haram itu jelas. Sebagai contoh daging lembu yang tidak disembelih dengan sempurna maka jelas hukumnya adalah haram ataupun daging lembu yang disembelih oleh orang bukan Islam maka hukumnya adalah haram untuk dimakan Yang ketiga adalah perkara-perkara syubhat mushtabihat perkara-perkara yang samar-samar yang ragu-ragu Maksudnya adalah perkara yang tidak jelas dari segi halal dan haramnya dan bahkan ramai orang tidak mengetahui sama ada perkara tersebut halal ataupun haram dan para ulama pula mem memerlukan kepada uh, ijtihad kepada hukum yang tidak ada nas yang jelas memerlukan kepada ijtihad maka mereka memutuskan salah satu daripada dua hukum tersebut dengan menggunakan dalil syarak dan uh, pengambilan Antara makanan halal, haram dan juga syubahat ini membawa kepada sifat warak. Dan uh, sifat warak adalah seseorang meningkatkan perkara yang syubahat seperti tidak bermuamalah dengan seseorang yang memiliki harta syubahat. Seperti mana uh, contoh daging tadi, kita dapat melihat uh, daging syubahat dapat kita analogikan kepada daging lembu yang telah disembelih namun uh, cara penghantarannya adalah Bercampur antara daging lembu dengan daging uh, kinzir Perkara syubahat ataupun perkara yang diragui adalah Sangat-sangat berbeza sebenarnya dengan perkara was-was uh, Sebagai contoh, uh, seseorang tidak mengahwini wanita di dalam Sesuatu negeri yang luas kerana bimbang uh, mengahwini Orang yang diharamkan berkahwin dengannya Okey, begitu juga Tidak menggunakan air, sebagai contoh Tidak menggunakan air di tanah lapang kerana Dia, dia kuatiri terdapatnya najis Okey, ini bukanlah sifat uh, Warak, namun Dia adalah was-was syaitan So, terdapat perbezaan yang jelas di antara Perkara uh, Menjauhi perkara yang kita Ragui, yang kita uh, Perkara-perkara syubhat berbanding Dengan perkara-perkara Yang was-was uh, Kes okay, seterusnya adalah uh, yang kedua, perkara yang kedua adalah pembahagian syubaha itu sendiri. Okey, Ibn Munzir membahagikan syubaha kepada tiga bahagian. Yang pertama, perkara yang kita semua ketahui pengharamannya, kemudian kita ragui perkara tersebut. Sebagai contoh, um, dua ekor kambing yang disembelih oleh dua orang dan salah satu orang daripadanya adalah kafir. Seekor kambing disembelih orang uh, oleh orang... Islam manakala seekor lagi disembelih oleh orang kafir. Keraguan berlaku dalam menentukan yang mana satukah sembelihan orang kafir tadi apabila bercampur antara kambing dua ekor kambing tadi maka kita ragu-ragu yang mana satu uh, yang diharamkan uh, uh, untuk kita ambil kerana disembelih oleh orang Islam uh, oleh orang kafir. Okay. Yang kedua adalah syubhah Terhadap sesuatu perkara yang halal Kemudian disyaki ianya haram Sebagai contoh, isteri Meragui tentang berlaku Talak terhadapnya Dan juga uh, Seseorang yang ragu-ragu Sama ada masih berhadas ataupun uh, Telah suci Ketika ini, keraguan tidak memberikan Sebarang kesan okay? Dan yang ketiga adalah Sesuatu perkara yang disyaki Sama ada halal atau haram Secara sama rata Okay, dalam perkara ini, Nabi Muhammad SAW menasihatkan agar perkara yang syubah tadi lebih baik dihindari. Seperti mana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW terhadap tamar yang tercicir. Di mana uh, sesungguhnya aku kembali kepada keluarga ku, aku dapati sebeji tamar tercicir di atas tilamku. Aku mengambil untuk memakannya. Kemudian aku berasa khuatir kalau ia merupakan sedekah. Lantas aku membuangnya. Untuk perkara yang ketiga ini dapat kita lihat bahawa uh, perkara yang disyaki sama ada halal ataupun haram itu adalah sama rata. Dalam keadaan ini, maka kita hendaklah meninggalkan perkara yang syubaha tersebut. Kerana uh, perkara yang uh, syubaha itu sebenarnya adalah muyul ataupun cenderung kepada perkara yang haram. Perkara yang ketiga adalah uh, berkaitan kata-kata ulama salaf ulama terdahulu berkaitan uh, perkara syubhah yang perlu ditinggalkan. Kita okay, dapat kata-kata uh, daripada Abu Darda, Hasan Al-Basri dan juga as Sauri, Begitu juga Ibnu Umar dan juga Sufyan bin Uyainah yang menggalakkan meletakkan batu pendinding di antara perkara halal dan haram. Dan perkara syubhah itu ditinggalkan. Okay. Dan ada juga um, dia diceritakan daripada Salina Abu Bakar bahawa beliau telah memakan perkara uh, shubhat tanpa diketahui. Lantas apabila Abu Bakar uh, Raja anhu mengetahui berkaitan uh, status makanan tersebut, maka beliau uh, bagi beliau memasukkan tangannya ke dalam mulut sehingga dia memuntahkannya. Begitu juga. Uh, berkaitan Ibrahim bin Adam yang pernah ditanya, mengapa kamu tidak minum air zam-zam? Seandainya aku mempunyai timba, nescaya aku akan meminumnya. Jawab beliau, timba yang ada ialah timba dari harta kerajaan. Dapat, daripada kisah-kisah tersebut dapat kita ambil tibar betapa uh, Berhati-hati uh, para sahabat Nabi Muhammad SAW terdahulu dalam menjaga makanan dan minuman Agar tidak termakan ataupun terambil uh, Perkara-perkara uh, yang syumah itu Sidang hal ini sekalian Perkara keempat adalah kawasan larangan raja Di dalam hadis yang telah kita baca sebentar tadi Terdapat uh, perbincangan berkaitan uh, kawasan larangan raja okay. Perkara ini dapat kita uh, ambil ketibar apabila uh, Jika seseorang raja mempunyai kawasan larangan Maka kita tidak digalakkan Kita tidak dibenarkan untuk Uh, memasuki kawasan larangan raja tersebut bahkan untuk berada di di persekitaran uh, tak, uh, tanah tersebut juga adalah didarang kerana dikhawatiri akan termasuk ke dalam kawasan larangan raja tersebut begitu juga dengan kawasan uh, larangan uh, yang Allah telah tetapkan di dunia ini iaitu kita perlu menghindari perkara maksiat dan haram sesiapa yang melakukannya maka dia layak menerima hukuman Allah. Begitu juga barang siapa yang mendekati kawasan larangan dengan melakukan perkara syubaha, maka uh, akan uh, maka diragui akan terjatuh ke dalam perkara haram. Sebagai contoh kita maklum bahawa uh, zina adalah perkara yang haram dalam Islam. Maka uh, bagaimana kita menjaga perkara-perkara syubaha? ataupun perkara-perkara yang di, uh, yang boleh menjebakkan diri kepada zina sebagai contoh khalwat uh, dan sebagainya maka perkara-perkara uh, di sekelilingnya juga perlu kita elak. Sidang hadirin yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya uh, perkara yang kelima adalah berkaitan kebaikan hati. Di dalam hadis yang kita baca sebentar tadi terdapat Uh, perkataan mudurah iaitu uh, seketul daging seketul daging uh, di sini uh, dimaksudkan oleh para ulama adalah hati ataupun jantung maka hati ataupun jantung itu adalah sumber kepada kehidupan manusia. Selagi mana hati ataupun jantung itu baik dan berfungsi untuk mengepam darah secara teratur ke seluruh anggota badan kita maka manusia dalam keadaan sihat Okey ulama Syafi'i juga ada menggunakan hadis ini sebagai hujah uh, yang uh, mengatakan bahawa sumber asal kepada akal ialah hati dan akal yang terdapat di dalam kepala sebenarnya berasal daripada hati. Okey dan uh, ini adalah berdasarkan hal, dalil firman Allah lahum qulubun la yafqahu nabiha dan maksudnya adalah mereka punya hati tetapi tidak mahu memahami dengan ayat-ayat Allah surah al-a'raf ayat 179. Okey di sini kita dapat melihat uh, fungsi hati tersebut uh, yang uh, mengawal segala tingkah laku manusia. Yang dapat jika elok hati ataupun jantung maka eloklah keseluruhan badan manusia. Okey uh, seterusnya dalam kita Al Muin Ala Tafhum Al Arba'in oleh Ibnu Mulaqan asy ada menyatakan uh, so, macam mana kita nak menjaga hati agar sentiasa sejahtera sentiasa, sentiasa baik. Okay, so uh, di sini dalam kitab ini, uh, penulis ada menyatakan lima perkara yang kita patut lakukan dalam menjaga kesejahteraan hati. Yang pertama, membaca Al-Quran dengan tadabur. Yang kedua, mengosongkan perut. Yang ketiga, bangun malam. Yang keempat, merendah diri kepada Allah pada waktu sahur. Dan yang kelima, duduk bersama para solehin. Dan kita lihat lima perkara ini, Dapat kita laksanakan pada bulan puasa ini ambil kesempatan dalam bulan Ramadan uh, uh, sekarang untuk kita laksanakan um, lima perkara ini untuk kita menjaga hati. Okay, dan juga uh, Imam An -Nawawi, An Nawawi mengatakan bahawa satu perkara lagi ialah makan makanan yang halal kerana ia merupakan pokok kesejahteraan hati. Apabila lima perkara tersebut telah kita berjaya laksanakan, kita uh, perlu juga untuk menjaga Uh, makanan uh, uh, dan juga minuman kita ambil perkara ambil perkara-perkara ataupun makan makanan yang halal sahaja kerana ia akan memberi kesan kepada kesejahteraan hati. Seterusnya pada uh, perkara yang keenam a uh, perbincangan berkaitan berhati-hati dalam melakukan suatu perbuatan kerana uh, dalam hadis ini kita digalakkan supaya melakukan perbuatan yang halal dan menjauhi perkara yang haram kerana perkara-perkara uh, yang halal dan juga haram itu jelas hukumnya. Kita juga patut meninggalkan perkara-perkara syubha dan berhati-hati dalam menjaga agama dan maruah uh, serta tidak melakukan perkara yang membawa kepada buruk sangka dan perkara yang tegah oleh Allah kerana perkara syubha itu banyak perbincangannya dan seeloknya digalakkan untuk kita meninggalkannya. Perkara yang ketujuh adalah uh, memperbaiki hati. Okay, seperti yang dimaklum uh, pada perkara yang kelima, bagaimana hati adalah tonggak uh, kesejahteraan tubuh badan, maka uh, kita adalah sentiasa berusaha untuk memperbaiki hati. Hadis ini juga menyeru kepada kita untuk memperbaiki kekuatan akal dan juga memperbaiki jiwa dari dalam iaitu dengan memperbaiki hati dengan melakukan perkara-perkara seperti yang telah dinyatakan oleh uh, uh Ibnu Mulakan Ash-Shafi'i sebentar tadi. Okey, dan seterusnya perkara terakhir iaitu perkara yang ke-8 adalah menutup jalan-jalan haram. Hadis ini juga menuntut kita menutup jalan-jalan yang boleh membawa kepada perkara-perkara haram dan mengharamkan wasilah yang boleh sampai kepadanya. Okey, dan perkara haram itu kita tahu, kita maklum jelas. Tapi bagaimana kita uh, cakna ataupun ambil perhatian terhadap perkara-perkara yang di sekitarnya yang boleh ataupun kita kata wasilah um, penyambung, penghubung kepada perkara yang haram tadi itu juga perlu kita ambil Kira supaya uh, Tidak terjebak kepada Perkara yang haram itu Secara kesimpulannya Apa yang kita boleh Aplikasikan daripada Iktibar hadis sebentar tadi Berkaitan halal dan haram adalah yang pertama Marilah kita sama-sama uh, Membentuk uh, Peribadi mulia dan luhur uh, Dalam kehidupan seharian kita Kita cuba untuk menerapkan uh, Nilai-nilai murni yang ada dalam uh, dalam uh, peribadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam diri kita dalam kehidupan kita. Okay. Dan yang kedua adalah asas adalah asas hati yang baik adalah uh, dengan menjaga hati. Okay. Dan kerana penjagaan hati itu akan memberi kesan kepada keseluruhan jasad manusia. Dan yang terakhir yang ketiga adalah hati yang baik dibentuk dari makanan yang baik. Okay. Dan mak pengambilan makanan itu perlulah kita ambil kira perlulah kita titik beratkan sepen, se, se uh, kerana dia akan membentuk uh, sikap dan juga tingkah laku seseorang manusia akhir kalam uh, marilah kita sama-sama mengambil iktibar daripada hadis uh, yang keenam berkaitan halal dan haram yang daripada kitab uh, hadis 40 Imam An-Nawawi untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita Poin yang paling penting adalah uh, pemakanan kita lah uh, kita jaga pemakanan kita dan juga perkara-perkara yang subha kita perlu elakkan supaya kita dapat membentuk uh, pribadi dan juga generasi yang uh, murni dan juga uh, baik sehingga berjumpa lagi dalam siri uh, hadis ada uh, hadis 40 dalam daurah yang akan datang. Dengan itu uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh